I just got another anonymous call about an abandoned classic. So apparently this is a thing now. I'm into it if you are. In 400 meters, turn left. Turn left. In 400 meters, turn right. Turn right. Nazri guna steering ke guna keyboard ke apa? Kalau bawa elemental tu. In 400 meters, turn right. Turn right. Okay, ni dia dah sekal. Jalan. Oh, pakai joystick. Pakai ni eh, apa, keypad lah. Oh, mungkin lah jadi susah sikit aku. Pakai keypad kan. Tak boleh nak half. Okay, handling dalam Forza ni dia. Alamak. Dia tak sekejap macam dalam Asset Pro ataupun dalam rally ke ataupun apa lagi eh. Irish solid ke kita macam okay. Setting dia, setting dah 10 bit back. Okay, tengok. Saya dah 10 bit back. Bagi 100 tengok. Dia bergegar kau-kau. Gegar habis semua satu ni. Belting pakai belt kan, dia bukan direct drive macam sim. At the roundabout, take the first exit. Macam sim tube fanatec kan, dia direct drive, so dia tak ada free play. Update
jadi berapu sikit. Dekat video tak boleh apps hilang, apps yang sync dengan video account, jadi kena reinstall. Tapi bila nak install tak boleh, folder dah ada, macam jadi mengarut tu. Recover sikit lah. Mujur macam banyak apps dah banyak pakai cloud kan, contoh macam Photoshop AI pun dah pakai cloud. Aku tak risau nak cari. Kalau zaman meters, turn right. Kalau zaman dulu kena apa nama, kena cari CD key install. Turn install. Right. Cuma satu handbrake tak reset. Country side dia bunga lavender ni best yang jalan. Waalaikumsalam Syarul Imran, khabar? Hari ni kita jalan-jalan dengan kereta, tak bawa lori. Ni nak pergi kayuh basikal kat mana ni kereta ni? Oh ya, alamak. Sorry, Audi A4 buat basikal. Kerja eh, slow. Cik pasal ni. Apa cara Limran? In 400 meters. Sehat ke? Turn left. Ada jalan mana-mana ke pergi? Turn left. Meters. Turn left. Turn left.